30 Hari Ramadan bersama Omar dan Hana dibawakan oleh Dutch Lady. Pilihan lebih bijak. Kelas, tak lama lagi bulan puasa. Yeay! Oh, nak puasa dah. Hah, waduh-waduh. Tak boleh makan. Nanti haus. Bulan puasa lah bulan yang paling seronok. Kenapa? Sebab bulan ni Allah beri kita pahala berganda-ganda. Wow! Tugasan dalam diary ini. Bila siap, boleh dapat stiker. Wow! Makin banyak stiker, makin banyak pahala. Jom siap sedia. Sambut bulan puasa. Ramadan mulia. Bulan yang hebat membawa berkat. Tak sabar nak puasa. Inilah masanya kumpul pahala. Jangan
30 Hari Ramadan bersama Omar dan Hana dibawakan oleh Dutch Lady. Pilihan lebih bijak.